Bercakap mengenai Pakatan Harapan ni, kita kena tengok betul-betul bahayanya yang dibawa oleh Pakatan Harapan. Semasa kita, kamilah dalam bersatu, sebab tak semua, saya nampak di sini ada campuran antara ahli-ahli parti komponen dalam Perikatan Nasional. Semasa kami dalam bersatu duduk dalam Pakatan Harapan, kami melihat sendiri betapa agenda yang nak dibawa oleh Pakatan Harapan adalah agenda yang boleh menyebabkan berlaku ketidakstabilan berterusan dalam negara kita. Kita melihat juga betapa tatkala rakyat memerlukan bantuan, tatkala rakyat memohon pertolongan, agenda Pakatan Harapan ialah potong sana, potong sini. Bantuan itu dikurangkan, bantuan ini dipotong, bantuan itu ditiadakan. Ada pula bantuan bagi RM30. RM30 bagi bantuan. Macam mana nak hidup orang, dua kali makan pun dah habis. Ini Pakatan Harapan.